Eh, tak tengah hari lah, aku satu lah ni. Awal lagi. Hasan, kau tengok aku nak mijik tu? Nak mijik? Ya, apa lah weh. Kak! Nak tengok mijik, mijik. Mijik apa? Mana duit-duit? Kak ada satu hian ni je, tak ada dah ni. Piti ya. Ada ni je. Ada piti ni, tak apa kak. Ini kak, seratus ni, kalau saya potong, putus saya bagi kak duit. Weh, kalau tak putus, putus habis kak. Tak butuh habis kak. Lapar lah kak ni. Haa ni. Tak, biar betul. So dia masuk duit ni. Haa, saya tak bagi duit. Tapi saya kak. Saya untuk tutup. Haa, ada gunting-gunting. Ini bukan berhilang. Haa, ini kita potong kan? Lemak tak duit kak. Haa, itu duit belanja kak. Lemak, tak ada PT lah kita. Haa, kak putus. Haa. Tak butuh kak. Jadi, duit ni kami boleh kak duit belanja. Tadi, belanja pergi raya kan? Ha, tak apa-apa kami yang ingat. Nak lah. Tak putus. Jolo kan ni? Jolo lah.